Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua Ok, hari ni kita akan belajar tajuk Perakaunan untuk syarikat berhad menurut share Ok, lebih spesifik kepada merekod terbitan share Tanpa lebihan ataupun kurangan langganan Maksudnya inilah terbitan share yang paling asas Ok, jadi yang pertama sekali untuk kamu membuat catatan merekod terbitan share, kamu perlu tahu untuk mengira jumlah nilai share yang diterbitkan. Jadi yang pertama sekali, terlihat rumus. TSP yang tertera di sini untuk kamu mengira nilai share yang diterbitkan dalam ringgit Malaysia. Rumusnya ialah bilangan ataupun unit share. Okay. kita akan bilangan unit share yang diterbitkan kita akan darab dengan harga se share jadi, jadi unit yang diterbitkan oleh syarikat unit share kita akan darab dengan harga se share dan kita semua sudah maklum bahawa syarikat boleh menerbitkan dua jenis share iaitu share biasa dan share keutamaan jadi untuk kedua-dua terbitan share biasa dan share keutamaan kita akan kirakan secara berasingan. Okay, itu yang pertama, mengira terbitan nilai terbitan share. Okay, yang kedua, panduan untuk kita merekod terbitan share tersebut dalam jurnal ataupun dalam ledger. Jadi yang pertama sekali, kita tengok pada tarikh terbitan. Kita akan rekodkan permohonan share dan juga pertambahan modal share. Okey, di sini cikgu highlight perkataan pertambahan modal share sebab sini yang kita mudah nak lihat. Kita boleh gunakan persamaan perakaunan. Jadi apabila syarikat menerbitkan share, itu bermaksud syarikat ingin menambahkan modal. Jadi seperti yang kamu telah pelajari dalam sistem catatan bergu, apabila modal bertambah iaitu ekuiti pemilik bertambah, kita akan catat di sebelah kredit. Jika kalau kamu tengok jurnal di sini, kredit tu adalah kredit akaun modal share dan kita akan bergurukan dengan akaun baru yang diberi nama akaun permohonan share. Jadi kita akan sambung nama di belakanglah sama ada share biasa ataupun share keutamaan. Itu okay, yang pertama, pada tarikh terbitan share, kita akan rekodkan permohonan share dan juga pertambahan modal share. Okay, kita akan buka akaun permohonan dan ekonomi share secara bersingan untuk kedua-dua jenis share dan yang kedua yang kamu kena ingat amount yang kita akan rekod dalam catatan yang pertama ini ialah nilai terbitan share yang diluluskan oleh syarikat Okey, yang kedua kita kena catat pada tarikh permohonan share tarikh tutup permohonan share jadi pada tarikh tutup permohonan share, kita akan rekodkan terimaan tunai daripada pemohon-pemohon syarikat tu dan kita akan menutup akaun permohonan share. Jadi di sini kamu ambil clue dia adalah terbitan terimaan tunai. Itu apabila tunai kita terima, tunai adalah aset. Aset apabila bertambah, kita akan catat di sebelah debit. Jadi kamu tengok catatan di sini, kita akan debitkan akaun bank dan kita akan kreditkan akaun permohonan share untuk kita menutup permohonan share. Jadi, macam tadilah kita akan sambung nama akaun permohonan share ni untuk jenis share yang kita nak tutupkan akaun permohonan tersebut. Okay, jadi, di sini pula ada beberapa perkara yang kamu kena ingat. Nilai ringgit ring, nilai ringgit tunai yang kita rekod ialah tunai yang kita terima daripada pihak pelabur. Dan di sini ada tiga kemungkinan iaitu tunai yang diterima kemungkinan sama nilai ataupun kurang nilai kita panggil tidak habis dilanggan ataupun melebihi nilai kita panggil sebagai terbita, terlebih langganan daripada nilai terbitan share syarikat. Tapi untuk contoh kita kali ini saya cuma akan membincangkan terbitan share yang sama nilai, tunai yang sama nilai. Okay, kalau contohnya syarikat menerbitkan share bernilai RM1 juta ringgit, maksudnya tunai yang diterima oleh syarikat juga bernilai RM1 juta ringgit itu sama nilai dengan nilai share yang diterbitkan. Untuk tajuk kurang nilai dan ataupun melebihi nilai langganan, kita akan bincang dalam video yang lain. Okay, jadi rumusan untuk penerangan di atas bila kita nak merekod dalam jurnal ataupun ledger Okey, dalam catatan pertama, okey kamu ingat kita nak merekod pertambahan modal share ini, modal share bertambah. Okey, ekuiti pemilik apabila bertambah kita akan catat sebelah kredit. Okey, dalam catatan yang kedua, kamu kena ingat kita akan merekod penerimaan tunai daripada terbitan. Jadi, akaun bank akan bertambah. Okay, dalam sistem catatan bergu, apabila aset bertambah, kita akan catat sebelah debit. Dan untuk kedua-dua catatan ini, kita akan bergukan dengan akaun permohonan. Jadi maksudnya macam inilah, kalau dalam catatan pertama, kita kreditkan akaun modal, bermaksud kita akan debitkan akaun permohonan. Dalam catatan yang kedua, kita debitkan akaun bank, bermaksud kita akan bergukan, kita akan kredit dengan akaun permohonan share. Jadi, itulah secara ringkas panduan untuk kamu membuat pengiraan nilai terbitan share dan juga untuk kamu merekod terbitan share dalam jurnal ataupun ledger. Okey baik, jadi sekarang ni cikgu akan tunjukkan bagaimana untuk kamu membuat catatan merekod terbitan share menggunakan contoh yang tertera di hadapan supaya biasa kamu boleh muat turun soalan ini untuk kamu cuba bersama dengan cikgu sepanjang penerangan cikgu ini. Jadi kamu download dulu dan kamu print dan kita jawab bersama-sama. Kita lihat maklumat penting dalam soalan. Okey, yang pentingnya tajuk pertama ni ialah kita merekod terbitan share tanpa lebihan ataupun kurangan langganan. Macam yang saya terang tadi, kita akan rekodkan nilai terbitan dan nilai terimaan tunai yang sama banyak. Okey, syarikat Utuh senyum berhad menjalankan perniagaan mengeluarkan jeruk buah-buahan. Pada 1 Mei 2019, syarikat utuh telah menerbitkan 300,000 unit, 6% share keutamaan pada harga RM2 se-share dan 1,500,000 unit share biasa pada harga RM1 se-share. Semua share telah dinanggan dan dibayar penuh pada 31 Mei 2019. Okay, anda dikenaki yang pertama merekod terbitan share dalam jurnal am memindahkan catatan jurnal am ke ledger dan menunjukkan bahagian ikuti pemilik penyata kedudukan kewangan. Ini yang pertama sekali sebelum kamu boleh merekod kita akan lakukan pengiraan nilai share diterbitkan. Jadi seperti yang rumus di tepi ni rumusnya ialah unit share yang diterbitkan oleh syarikat kita akan darab dengan harga se-share. Jadi pastikan kamu lihat soalan dan kamu highlightkan maklumat yang berkenaan. Jadi dia ada dua jenis share. Yang pertama share keutamaan di segi unit adalah 300,000 unit dan harganya adalah RM2 se share. Kemudian untuk share biasa unit yang diterbitkan ialah 1,500,000 unit pada harga RM1 se share. Okay, di sini cikgu nak pesan untuk kamu berhati-hati sebab yang 6% di sini ini tidak terlibat dengan kiraan. Ini adalah kadar dividen untuk pemegang share keutamaan. Jadi jangan kamu tertekan kalkulator waktu nak kira nanti 600 ni. Kita hanya perlu guna maklumat unit dan juga maklumat harga seunit. Jadi kita buat kiraan yang pertama share keutamaan iaitu kita ambil unit dia 300 ribu unit kita darab dengan RM2 maka kita akan dapat nilai terbitan share keutamaan adalah sebanyak enam ribu ringgit ok manakala untuk share biasa ok kita ambil unit dia satu juta lima ratus ribu unit kita darab dengan RM 1 seringgit maka kita akan dapat RM 1 juta 500 ribu ringgit. Okay, itu adalah pengiraan nilai share yang diterbitkan. Jadi kita akan gunakan kedua-dua angka RM ini dalam jawapan kita untuk merekod dalam journal dan ledger. Okay, sekarang kita akan merekodkan catatan jurnal dan kita akan buat serentak dengan catatan dalam ledger. Okay, yang pertama sekali kita lihat balik nota ni. Yang pertama pada tarikh terbitan kita akan rekodkan permohonan share dan pertambahan modal share. Tip yang kamu ingat adalah kita akan kreditkan akaun modal dan kita akan debitkan akaun permohonan share. So yang pertama pada tarikh terbitan kalau lihat soalan tarikh terbitannya adalah pada 1 Mei. Okey, dari 2019 Mei 1. Okey, yang pertama kita rekodkan dulu terbitan share keutamaan 6%. Jadi kita akan debitkan akaun. Okey, debit akaun permohonan share keutamaan 6% sebanyak enam ratus ribu ringgit dan kita akan kreditkan akaun modal share keutamaan enam ratus itu juga sebanyak enam ratus ribu ringgit. ini adalah jenis pertama untuk kita merekodkan terbitan share keutamaan jadi kamu boleh terus pindahkan ke dalam ledger, kita buka yang pertama, akaun permohonan, share okay, akaun permohonan share keutamaan 6% dan juga kita bukakan akaun berguna akaun modal share keutamaan 6 boleh ingat semula tip tipnya ialah kita akan merekod pertambahan modal itu ekuiti pemilik akan bertambah kita akan catat di sebelah kredit jadi kita pindahkan saja catatan daripada general ini akaun permohonan share akan didebitkan jadi kita akan debit 600 ribu ringgit Akaun modal share kita akan kreditkan sebanyak enam ratus ribu ringgit okay. Dan kita akan catatkan butirannya Iaitu yang ni pada Mei Satu Iaitu modal Share Keutamaan Enam peratus dan yang berguni Mei 1 itu kita akan catat permohonan share keutamaan 600. Okey itu adalah jurnal yang pertama kita lihat pula untuk share biasa kita ulang catatan yang sama cuma sekarang ni kita gantikan nama share sahaja Ini untuk share biasa catatan yang sama me1 to account permohonan share biasa tekan catat pada nilai 1 juta 500 ribu ringgit dan kita akan kreditkan account modal share biasa juga pada nilai satu juta lima ratus ribu ringgit. Okay, dan kita terus pindahkan ke ledger. Jadi kita akan buka ke dua ledger ini. Yang pertama kita bukakan account permohonan share biasa. Dan yang kedua, kita buka akaun modal share biasa. Okay, macam tadi, kita nak merekod modal bertambah. Jadi, sebagai petua kita, equity pemilik bertambah. Kita akan catat akaun modal ni di sebelah kredit. Okay, jadi, kita cuba pindahkan saja secara ini. Akaun permohonan akan didebitkan 1500000 Akaun modal share biasa akan dikreditkan 1 juta ribu ringgit. Okey dan kita akan catat butiran macam biasa tadi. Mei 1 di sini tertulis modal share biasa dalam akaun modal share biasa kita akan catat dia punya catatan bergulah itu permohonan share biasa ok itu kita dah catat permohonan share biasa itu pada tarikh terbitan merekod permohonan share biasa dan merekod pertambahan dalam akaun modal kedua-dua share Sebaik saja selesai kita merekodkan terbitan share biasa pada tarikh terbitan Kita akan rekod pula catatan pada tarikh tutup permohonan Itu merekod terimaan tunai dan kita menutup akaun permohonan Kita boleh lihat kembali nota di tepi ni. Kita akan debitkan akaun bank aset kita akan rekodkan di sebelah debit okay, Catatan jenis yang kita akan buat pada tarikh Share dilangganan langganan di penuh itu pada Mei 31 Okay, kita akan debitkan akaun bank. Kita akan debitkan akaun bank dan kita akan kreditkan akaun permohonan yang kita nak tutup semula. Jadi so, kita akan kreditkan akaun permohonan share keutamaan 6%. Jadi kita akan debitkan dulu akaun bank sebanyak RM600,000 Dan kita akan kreditkan akaun permohonan share keutamaan dengan nilai yang sama Jadi kita boleh terus pindahkan ke ledger Jadi kita akan buka akaun baru iaitu akaun bank Okay, tarikh Mei 31 bank akan di debitkan dengan yang pertama nilai share keutamaan itu rm ringgit. dan kita akan bergurukan dengan akaun permohonan share keutamaan di sebelah kredit 600000 pada tarikh Mei 31 okay, di sini kita akan tulis putirannya adalah bank dan di akaun bank kita akan tulis per Mohonan Share Keutamaan 6% okay, Itu kita merekod terima terimaan Wang untuk permohonan share Keutamaan Dan yang kedua kita akan rekodkan Penerimaan tunai daripada Terbitan share biasa Jadi sekali lagi kita akan debitkan Account bank okay, Sekarang dengan nilai 1 juta RM1,000 dan kita akan kreditkan akaun permohonan share biasa juga dengan nilai RM1,500,000 okay, kita pindahkan ke dalam ledger Okay, account bank kita akan debitkan lagi sekali RM1,500,000 dan kita akan berguka dengan akaun permohonan share biasa di sebelah kredit satu juta lima ratus ribu ringgit. Jadi kita akan tulis butiran di sini adalah butirannya adalah bank dan dalam akaun bank kita akan tuliskan butirannya adalah permohonan share biasa. Okay, jadi kalau kita perhatikan dalam akaun permohonan sebab tu kita kata kita akan tutup akaun permohonan jadi sebab jumlah debit dan jumlah kredit adalah sama banyak dan sekarang ni dalam akaun modal share keutamaan 600 telah ada angka kredit 600,000 dan dalam akaun modal share biasa telah ada apa angka kredit sebanyak 1,500,000. Okay, itu adalah catatan dalam jurnal dan juga catatan dalam ledger untuk merekod terbitan share biasa dan terbitan share keutamaan. Dan untuk jawapan terakhir iaitu bahagian ikuti pemilik penyata kedudukan kewangan. Cikgu akan tunjukkan jawapannya sekarang. Jadi untuk bahagian ikuti pemilik bahagian penyata kedudukan kewangan untuk sesebuah syarikat. Yang pertama sekali kita akan ada tajuk kecilnya. Itu kita akan catat di sini. Modal diterbitkan dan berbayar penuh. Di sini kita akan senaraikan balik ke semua modal share yang telah pun diterbitkan oleh syarikat. Di sini kita ada dua jenis share. Yang pertama sini kita akan catat semua unit yang diterbitkan. 300,000 unit. Okey, 6% tu kadar kadang kita salin balik dan kita letakkan nama share-nya, itu share keutamaan. Dan kita terus masukkan nilai ringgitnya iaitu sebanyak 600,000 ringgit. Okey, kita tidak perlu nyatakan harga share. Kita cuma nyatakan nak unit share yang diterbitkan, nama share dan nilai jumlah jumlah nilai terbitannya sahaja. Kita tak perlu tuliskan di sini harganya. Dan kita akan tulis share yang kedua itu 1,500,000 juta ribu unit share biasa. Okay, kita akan masukkan angkanya sebanyak 1,500,000 juta ribu ringgit dan akhir sekali kita akan jumlahkan kedua-dua share ni maka 600,000 ribu tambah dengan 1,500,000 juta ribu kita akan dapat jumlah modal share kat ni adalah 2 juta 100 ribu ringgit Okay, itulah jawapan untuk soalan merekod terbitan share yang paling asas iaitu terbitan share tanpa lebih halangan dan ataupun kurangan langganan. Okay, ini saya harap penerangan cikgu boleh memberi kefahaman kepada kamu untuk tajuk ini. Okay, sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera.